Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni tu akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. Jadi guys, let's go, kita pergi ke coin market cap untuk review market secara keseluruhan, tengok apa yang dah berlaku untuk tempoh 24 hours semalam. So inilah coin market cap. So macam biasa kita tengok yang pertama, kita tengok total market cap. So total market cap berada di 1.9. So semalam malam tadi dalam 1.8. So ada sikit peningkatan. So peningkatan banyak dalam 1.55%. So bila ada peningkatan 1.5% dalam total market, kita expected harga coin juga akan melakukan peningkatan. Tapi tu tak expect tak banyak berlaku. Sebab apa? Kita hanya main dalam range 2 trilion ke 1.9 dalam 100 bilion range tambah ataupun plus minus untuk total market. So tu tak expect akan banyak berlaku penambahan dalam market harga dalam coin. Itu volume juga dalam 116 bilion. So pengurangan banyak 4, hampir 5%, 4.66%. Kemudian kita tengok dominan BTC berkurangan daripada 44 ke 43.9, hanya 0.01 je. Tu tak banyak berlaku perubahan juga. Semua Ethereum juga 18.5 daripada 18.6. So tak banyak berlaku perubahan dalam market. So kita tengok pergerakan lebih kena sideways. Dan kita tengok juga harga coin semasa. Kita tengok Bitcoin berada di 44.8k. So dropping lah semalam kita tengok dalam 40 dalam 45. So macam cakap, kita dah pun breakout, ikutkan trendline dah pun breakout. Dan kita tengok untuk 24 hours malam hanya pengurangan 0.05%. Tu weekly kita jatuh almost dalam 2% lah. Dan untuk Ethereum kembali balik ke 3k. Semalam kita tengok dalam 2.9. So macam tahu Ethereum dah pun break trendline dia. So nanti kita tengok di chart manakah arah pergi ke Ethereum. Tapi untuk Ethereum ni kita masih lagi price dalam horizontal support. Untuk Cardano kembali balik 2 $2.14 sebab malam jatuh dalam 1.9 sen. So kenaikan semalam untuk 8.33%. Tu kita tengok malam hari ni kenaikan total market ni kata masih lagi kata dalam favor untuk all coin. Sebab tu kita tengok untuk Bitcoin ni kata tak banyak steam berlaku dropping dan tak banyak berlaku perubahan, sama dengan Ethereum. Dan kita tengok all coin lain akan berlaku pergerakan. So tengok untuk Cardano 8%. So lain-lain coin kita tengok untuk SRP 2.43%. Lain tengok yang Solana terus melakukan peningkatan 72.9, hampir 10%. Dan lagi tu seperti Terra Luna. Terra Luna pun buat penaikan. Terra Luna semalam 16% kenaikan yang drastik lah. So kita tengok yang lain-lain yang baku. Kita tengok AVAX 28%. tu tak monitor AVAX ni. So dia tak pasti coin ni apa fundamental dia. Tapi semalam kenaikan antara yang drastik lah dalam 24%. So let's go, kita pergi ke chart. Kita tengok apa yang dah berlaku di chart untuk kita tengok apa yang akan berlaku lagi di untuk hari ni. So pertama kali kita tengok total market. So total market semalam tu macam cakap, total market kita masih lagi berada di dalam trend line. So kita ada juga outer tu punya W pattern ni dah pun sampai target. So yang ni kita boleh delete. Alright. So next pattern yang zoom monitor adalah yang ni, monitor pattern couple handle ni. Couple handle di mana pattern ini adalah price target adalah di bottom, di top ni 2.1 hampir 2.2 trilion. Tu kita masih ada kebiran. Tu adakah kita tengok untuk ini untuk total market, adakah total market akan breakout? Sekiranya total market breakout bawah ni, kita akan expect harga coin semua akan jatuh. Tapi kita tengok sedikit kata momentum yang kata base yang kuat lah dibuat kawasan ni. So do expected probably kita akan tengok total market akan terus melakukan peningkatan. At least nak break nak sampai ke kawasan ini untuk sampai target. Kemudian barulah kita maybe ada major lagi correction ataupun another terus push up ke atas. So kalau ada push up ke atas, ini bermakna semua coin akan melakukan peningkatan. Do expected untuk ini berlaku adalah kita memerlukan BTC melakukan kenaikan. Sebab apa? Macam kita tahu dalam total market, dominasi dalam market adalah Bitcoin dalam hampir 50%, Ethereum hampir 20%. So kita perlu tengok untuk Bitcoin dan Ethereum yang melakukan peningkatan price, barulah kita akan tengok ke perubahan ketara dalam total market untuk total market push ke atas. So kita tengok untuk total market sekarang ni berada di kawasan ni. So kita perlukan bantuan daripada Bitcoin dan Ethereum untuk melakukan kenaikan, barulah kita nampak kata total market ni more increases untuk melakukan ke atas. So let's go, kita pergi ke Bitcoin. Sebelum Bitcoin kita nak tengok lo Bitcoin dominant. So Bitcoin dominant masih lagi
target kita 42. So sekiranya market cap melakukan sikit peningkatan kerana dominium liquidity berkurangan, kita expected harga masih naik dalam altcoin lah. Altcoin akan terus melakukan kenaikan. So Ethereum dominium pun sama juga. Ethereum dia masih lagi di kawasan support, kita expected mungkin ada bounce. So sekiranya macam tengok tadi, total market macam untuk total market meningkat, kita perlu support daripada Ethereum ataupun Bitcoin. So mungkin Bitcoin akan melakukan stay lagi yang terbawah, tapi untuk Ethereum ada good potential untuk dia bounce ke atas. So kini Ethereum naik ke atas, so seperti apa yang berlaku di total market, dalam 20% penyumbang untuk Ethereum tu dalam total market, expected total market meningkat. Bitcoin dominan berkurang, tapi Bitcoin mungkin akan sideways saja harga. Kemudian kita tengok Ethereum dominan masih meningkat, kita expect harga Ethereum akan meningkat. So akan support lah kita punya total market. So apa kita tengok dalam market macam mana. Ada yang kita tengok untuk Ethereum, maknanya Ethereum pun dah breakout trendline. So nanti kita tengok macam mana dia nak support kenaikan tu. So first kali kita akan pergi ke Bitcoin. So Bitcoin macam biasa kita ada 4 hours punya trendline. So untuk 4 hours ni kalau tengok auto 4 hours, ikutkan kita sedang bermain dalam trendline. So in out, so tak ada lagi kata confirmation yang kata betul-betul solid untuk mana dia ada atas ataupun bawah. Tapi untuk ni kena dah pun break ke bawah. Tapi ada tanya tu, kalau yang ni 5 August ni tak sentuh. So untuk yang ni sebenarnya dia ada sedikit tricky lah, sama ada kena ambil yang ini ataupun ambil yang satu lagi. Ambil yang betul selalu, kalau yang selalu tu ambil adalah yang ini lah. So kita boleh buat yang ini. So kalau ikutkan kat sini, kita ambil yang atas ni tu ambil 2 bucu, satu dan sini. Yang ini kita ambil ada week, so ambil lagi satu week. So kalau ikut kat sini, kat sini belum breakout. So mungkin kita boleh monitor juga yang ini. Right, kita monitor juga ini. Sekiranya ini pun breakout, kita ada confirmation bawah. Kalau Zoe expected sekiranya ini dia breakout bawah trendline. Yang lagi satu ni Zoe expected juga untuk total market juga turut berlaku breakout ke bawah. So lakukan breakout bawah macam biasalah, kita total market ada target sini dan target sini. Bila total market main bawah price ni, kita expected harga coin semua akan melakukan penurunan. Expected juga untuk Bitcoin juga akan melakukan penurunan. Sebab apa? Total market berkurangan, efek dia ke Bitcoin, ke coin adalah 50% ke Bitcoin, 20% ke Ethereum. So expected harga Bitcoin akan drop more lah. So expected macam kita ada retestment, swing low to swing high. To first kita punya retestment adalah di kawasan yang support ni dalam kawasan antara 41 ke antara 42 ke 40 kila. So mana-mana retestment dalam kawasan ni very good retestment untuk dia bounce balik ke atas. Sama juga untuk di yang bawah ni last support, bounce ke sini dan boleh melakukan kenaikan ke atas. So untuk Bitcoin, so macam ni Bitcoin, apa yang semalam tu ada masuk, semalam tu ada masuk short sebenarnya. Sekejap. Okay, semalam tu ada masuk short dekat sini. So short tu dah pun di stop loss kan. Sebab apa? Stop loss tu kecil kan. So stop loss di atas ni, so very good sebenarnya. Kalau ikut kat sini tu ada satu trend line. Kalau ikutkan kita pergi ke 1 hour, 4 hours boleh. So satu trend line ni kita boleh monitor 1 hour. Okay, trend line ni kita boleh monitor kat trend line ni. Ini bagi trend bulan. Sekiranya price berjaya break trend line ni, kita expected price akan terus akan kembali balik kata momentum yang kuat dalam untuk bullish tu yang ni. So kita tengok macam mana semalam betul-betul price itu naik sampai sini dan berlaku balik rejection. So akan zoom in sikit untuk Bitcoin. So kita tengok harga Bitcoin semalam. So semalam tu ada masuk sell dekat kawasan ni, confirmation. Kemudian tu punya stop loss kawasan ni aja. Kemudian kita tengok apa berlaku, naik atas dan reject balik lah. So kita beli tricky lah untuk kawasan ni untuk masuk trade. Sebab tu tak recommendkan untuk anda masuk leverage. Sebab tu leverage ni sukar sikit untuk kita tengok betul-betul confirmation. So sekarang ni dia tak masuk mana-mana untuk confirmation. Sekiranya kita tengok dulu, sekiranya price itu sampai di trendline bawah ni, ada minus support dalam 44k. Dan tu nak tengok RSI. Sekiranya RSI tu berada di oversold untuk 4 hours. So 4 hours. Sekiranya RSI ni berada di oversold dan price ni berada di kawasan ni, tu expected price kita akan memberi ada pump lah, ada pump price ke sini. Sama ada sini bounce ke atas, mesti kita tak break trend line, kita terus melakukan peningkatan. So bila berlaku peningkatan ni, tu expected akan terus ke 50. Dan expected juga apa yang berlaku di total market. Total market juga akan
bound daripada kawasan ni. So price masih lagi bullish, masih lagi keadaan uptrend. Cuma untuk di Bitcoin dah sedikit tricky lah dia punya trendline tu, sama ada yang first ataupun yang second yang draw lah. So kita perlu monitor juga. So tak ada lagi sekarang ni, so tak masuk mana-mana leverage ataupun buy. Sebab apa, kalau buy di spot tu akan tunggu di kawasan yang tu tanda ni 42 ataupun 38. So kalau untuk leverage macam je lah, kita perlu cari point-point yang sharp sikit untuk tengok. So untuk yang ni, untuk Bitcoin, so Bitcoin kita boleh monitor dua trendline. Sama ada trendline yang atas dah break, so trend bawah tu kita perlu terima. So expected sekiranya break juga yang ni, kita expected barulah price tu akan jatuh early dalam 42. So untuk Bitcoin. So untuk Ethereum lain pula cerita dia. Untuk Ethereum price ikutkan dah pun breakout di kawasan trendline. So untuk Ethereum maknanya dah berlaku breakout. Tengok trendline ni solid, tak ada lagi weak, semua dah bawah-bawah maknanya. Alright. Lower high, lower low, lower high, lower high, breakout, lower high. So apa yang dah berlaku dalam market Ethereum dah pun breakout. So expected untuk drop. So semalam cakap sekiranya Ethereum tu drop, kita masih ada good support di kawasan 3k, dan price dah pun jatuh 3k dan sedikit condition lah. So ada akan continuous lagi. So expected maybe akan ada continuously lagi sekiranya Bitcoin juga akan berbreakout trendline. So ada dua quarter 50-50 kan ni, kenakan pergerakan Ethereum sama ada terus melakukan ke atas, kembali balik ke dalam trendline, ataupun terus melakukan ke bawah untuk hit apa tu first retracement punya target. Tapi mostly the expected price probably akan jatuh lah, walaupun total market pun sebab apa, kita berada di trendline, kita berada di major resistance. So the more expected total market juga akan drop banyak ke 1.6 ataupun dari 1.8. So expect more ke 1.6. Sebab apa, kita punya Fibonacci retracement. So kejatuhan ini adalah kejatuhan yang sihat banyak, kejatuhan yang untuk momentum untuk kita break ke atas. So kita perlukan retracement. Tu retracement yang baik adalah yang pertama adalah di 1.65. Untuk Bitcoin retracement yang terbaik adalah di kawasan 42, dan break trendline, dan masuk balik trendline tu adalah very good position untuk kita. Aku kata momentum, untuk dapat momentum untuk breakout ke atas. So Ethereum pun sama juga, Ethereum dah pun breakout. So untuk now Ethereum seperti akan jatuh more dalam 2.7 sebelum melakukan another bulan. So untuk di kawasan ni dalam 27, and then kalau Bitcoin dalam 42 adalah kata net position long tu lah. Kalau untuk leverage tu akan tunggu kawasan ni lah. Sebab apa tu tunggu sini. Pertama kita nak tengok di kawasan retracement, kemudian tu nak tengok agak RSI berada di oversold, kemudian Ethereum pun sama juga tu nak berada di oversold. So macam cakap, price untuk di RSI sekarang price ada bermain antara 50 ke 30. So 50 adalah downtrend. So bila price berada dalam kata momentum downtrend, kita expect bila berada di oversold barulah price tu akan ada momentum balik kenaikan ke atas. So sama juga untuk BTC berada di bawah 50 RSI. So expected kena jatuh di kawasan 42 barulah kita akan nampak RSI tu berada di kawasan oversold, barulah ada kata momentum yang kuat untuk melakukan atas. Lepas tu cakap kita perlukan correction untuk Bitcoin, Ethereum semua ni, even untuk total market sendiri pun untuk perlu ada retracement. So expected kita akan berlaku di retracement dulu untuk melakukan ketan. Tapi dalam market apa-apa boleh berlaku, itu hanyalah itu punya expectation untuk dalam market. Apa yang tu tengok, apa yang tu kata pergerakan yang sihat dalam market perlu dilakukan oleh chart tu. Tapi macam itu crypto ni memang gila juga tu, dia boleh buat apa saja tu dalam market, mana-mana pun, dalam forex ke dalam saham ke apa pun. Chart itu hanya sebagai kita indicator, tapi price tu price itu bergantung kepada buyer dan seller lah. So expected sekiranya berlaku kenaikan, kita boleh juga berlaku terus melakukan kenaikan. Tapi sooner or later bila price tu naik hit balik, kita akan ada major correction. So expected ada major correction tu akan berlaku sekarang ataupun berlaku kemudian. So mana-mana pun boleh berlaku, kita hanya monitor. So be ready. So jangan takut dalam market. Macam cakap, walaupun price tu jatuh at least sampai 37, kalau di Bitcoin dalam 38 pun jangan takut, ada very good position untuk buy. So apa, untuk long term kita masih lagi dalam trendline ni. Kita dah pun breakout trendline ni, bull trendline. So expected untuk kalau ikutkan weekly, kalau kita tengok, kalau takut tengok price tu, kita tengok weekly. Even kalau weekly jatuh pun dalam ni, even kalau masih lagi dalam trendline hijau ni, masih lagi bull run. So walaupun jatuh kawasan ni 38,
dan very good position untuk dia bounce. Tak apa, retracement, low, high, swing low, swing high. Tu kata even jatuh di kawasan 35 atau 36 pun aku rasa mesti lagi kata bull punya perjalanan hanyalah orang kata retracement. So very good position untuk kita buy. Sebab tu cakap antara 42 dan 38 ni very good position untuk kita buy untuk long term punya pegangan. So itu untuk Bitcoin. So lain-lain kita pergi untuk nak pergi Cardano sekejap. Baik, Cardano. So macam malam dia cakap kita macam Cardano adalah contoh yang terbaik. Kita tengok macam mana. Kita tengok swing low to swing high, swing low to swing high untuk retestment. Baik, so tengok macam mana Cardano ni boleh bounce cantik sini. Sebab apa? Yang pertama dia ada support, kemudian dia ada retestment Fibonacci. Kita tengok macam mana dia walaupun dia break trend line, sentuh ni terus melakukan ke atas. So kata very good bounce lah di kawasan itu. Tapi ingat, even sekiranya total market terus melakukan kejatuhan, akhirnya total market turut melakukan kejatuhan, dua sebab harga Cardano pun akan jatuh juga. So ini orang kata agak tricky juga trend line ni. Sebab apa? So sekali lagi kita ada satu, ini orang kata trend line kecil. Yang trend line, main trend line untuk Cardano adalah di bawah ni. So trend line, so price masih lagi boleh jatuh bawah ni sebelum melakukan kenaikan. So apa yang berlaku sekiranya total market drop? So sekiranya total market drop sini, jatuh kawasan ni dalam 1.65 trilion. Zul expected untuk Cardano juga, jangan terkejut, Cardano akan jatuh balik ke kawasan at least untuk test trend line ni sebelum melakukan kegiatan. So siapa-siapa nak kata buy Cardano, sekiranya Cardano jatuh dalam trend line ni, so nak buat trend line ni kena pergi daripada bawah ni, ambil yang lower ni, touch semua apa yang ada sini, kemudian anda dapat satu trend line yang ni. So sekiranya Cardano whatever touch mana-mana trend line ni adalah consider very good position untuk buy. Tambah lagi kalau kata dia jatuh tu, kalau jatuh pula di kawasan ini, kata ada trend line, ada Fibonacci retracement, very good lah. So untuk kita buy lah. So kalau kita yang ni, kalau draw, kalau yang ni kita drag lagi ke belakang, yang ni kalau kita drag ke belakang, so untuk sini tak dapat lah. So yang inilah retracement yang cantik. Kalau dia jatuh lagi, yang ini adalah ada good retracement lah. So sama ada price tu jatuh ke sini sekarang ni adalah very good, paling cantik. Kalau dia naik lagi dah jatuh sini ni very good position. Tu mana-mana dalam trend line. Dan kita tengok juga ada support lah, support horizontal ataupun support Fibonacci. So itu untuk Cardano. Kita tengok untuk Solana tadi. Solana pergi 72. Kita tengok all time high dia di 80. So all time high di 80 almost hit banyak dan tak dapat. So now yang ini dah berkali resistance, tu expected probably akan bermain antara 68 ke 80 dah. So macam cakap untuk di Solana ni, bila price hit 1.6 kena berhati-hati sikit. Sebab apa? Kadang-kadang kita ada retracement lah. Sama juga sekiranya total market drop ni, expected untuk Solana pun akan drop pula at least ke punya resistance balik dalam 48. So kalau ini yang berlaku, very good position untuk anda buy untuk long term, sama ada di all time high dia $58 ataupun di kawasan major resistance yang sebelum ni di kawasan bawah harga tinggi dalam 49 tu, dan 50 ke 58 kalau drop kawasan ni, very good position untuk kita buy untuk long term lagi. Probably yang ni pun posisi yang Zul akan tunggulah. Sebab apa? Sebenarnya Zul akan tunggu di 23 tak dapat. So net untuk Zul masuk Solana, Zul akan tunggu kawasan inilah. Sebab apa? Zul untuk buy long term. So buy long term tu nak cuba untuk dapatkan very good position untuk buy untuk first entry. Kemudian yang lain tu nanti kena ada lagi, sekiranya contoh total market jatuh, Solana jatuh dalam kawasan ni, Zul akan buy, maybe Zul buy banyak sikit. Kemudian bila berlaku lagi kena whatever retracement dalam kawasan support, Zul akan buy 10% untuk kata at least capai tu punya target dalam Solana punya coin. Sekiranya Solana punya coin Zul expect dalam coin maybe dalam 10 coin lah. Zul nak ada dalam 10 coin dulu, sebab kita Zobi adalah harga mahal. So nak dapat harga, nak dapat banyak 100 tu orang kata perlukan modal banyak lah. So Zul expected more dalam Bitcoin dan Ethereum. Untuk Solana ni orang kata ambil sebagai sedikit, orang kata sedikit profit lah, orang kata menyumbang ke dalam portfolio. So guys, itu aja untuk pagi ni. Please like, please subscribe. Sekiranya ada sebarang pertanyaan, tulis di ruangan komen. Dan follow juga Zul punya Facebook, link ada di description di bawah. Sekiranya ada something, sekiranya ada something yang penting di chat, Zul akan sharekan di Facebook. So guys, itu aja pagi ni. Assalamualaikum, jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.